So Nisa pakai spek sejak umur Nisa 5 tahun. So macam orang dengar, wow 5 tahun dia pakai spek Okay, waktu Nisa 5 tahun pakai spek tu sebenarnya detect daripada cikgu. Cikgu Nisa sendiri yang dia detect. Nisa duduk tak ada depan sangat, tapi dalam tengah-tengah macam tu lah. Tapi Nisa macam bila tengok kat depan, Nisa akan tengok macam tu. Macam tak nampak, macam tu lah cikgu cakap. So panggil lah Nisa untuk Nisa duduk depan. So bila Nisa duduk depan pun masa juga macam tu. So cikgu bagi tahu dekat mak macam untuk pergi ke klinik. So after pergi klinik tu, doktor kata perlu bawa ke hospital ni sebabnya yang ni bukan kes dekat klinik, ada something wrong. So macam mak cakap, apa yang something wrong ni kan? Bawa lah pergi hospital. Tentu pergi hospital HKL tak silap. Lepas tu bila pergi ke hospital tu, kita umur 5 tahun, mana reti nak baca skrin mata tu. M terbalik lah, E terbalik, tak reti. So, doktor yang pertama masuk tu minta Nisa baca. So, macam kita akan baca, yelah 5 tahun cuma ada beberapa huruf lah yang kita reti kan. Dia kata macam, okey, tak apa, sekejap ya, saya panggil doktor yang lain. So, doktor yang kedua masuk. Doktor yang kedua masuk adalah dia tukar pula gambar haiwan, tak silap Nisa. So dia tukar gambar haiwan tu pun cakap, ada something, tak apalah saya panggil lagi doktor. So sampai ketiga doktor. Doktor yang ketiga ni adalah doktor pakar. Bila dah doktor pakar tu macam just tengok result apa yang dua doktor tu dah settle. And dia tanya dekat mak, waktu dalam kandungan ada something happen tak? Lepas tu mak teringat something kat mana mak terkena serpihan panahan peti. Waktu tu macam dekat dalam bilik, so mak ada abang ada kakak, sekira masing-masing ada lebam. Tapi itulah orang kata kekuasaan Allah Taala, alhamdulillah hidup lagi sampai sekarang. Pelik sebab Nisa punya silau lagi tinggi daripada Nisa punya rabun. Sebabkan Nisa baru umur 5 tahun. So macam benda tu jarang berlaku. So doktor sarankan untuk Nisa sentiasa tukar spek mata setahun sekali tu wajib. Tapi biasalah kalau budak-budak pakai spek mata, faham-faham je lah. Kejap patah, kejap sengit. And then satu lagi Nisa punya spek, Nisa tak boleh buat hari ni, 2-3 hari dapat tak. Nisa punya spek kena dalam masa seminggu baru boleh dapat. Disebabkan oleh Nisa punya silau lagi tinggi daripada Nisa punya rabun. Sampailah sekarang. So Nisa memang tak boleh. Macam Nisa akan pergi ke kedai yang Nisa biasa pergi. So bila Nisa biasa pergi ke situ, dia dah biasa kot dengan kita punya mata apa semua. So dia tahu macam mana. And then Nisa punya power lagi satu, boleh cepat naik dan cepat turun. Let's say kalau macam Nisa sangat aktif waktu sekolah. Daripada sekolah rendah, sekolah menengah, Nisa memang aktif. So waktu tengah bersukan apa semua, Nisa punya power akan naik. Dua-dua power lah. Power silau dengan power rabun Nisa akan naik. So bila lepas daripada pertengahan tahun tu, kita dah banyak more kepada dalam kelas kan. So Nisa punya power silau dengan power rabun tu akan turun. Bila power berubah, Nisa tak tukar spek. So kiranya Nisa cuba untuk orang kata biasakan mata. Kalau ikut orang ni bahaya kan. Tapi macam kita tahu diri kita akan naik, akan turun. Takkan macam kita nak tukar selalu. Cumanya kita kena pandai untuk kawal lah. Tapi dalam masa sekolah rendah tu pun payah juga. Nisa memang pernah sampai bila dia power dah terlebih daripada kita punya spek mata kita, saya pernah sampai Nisa langgar dinding. Itu perkara biasa. Kat rumah kalau terlanggar dinding, itulah memang perkara biasa. Dia bukan tak nampak, dia nampak. Tapi dia macam slightly sikit lagi. Macam tu. Dia nampak macam corner ni, ibaratnya macam okey, dinding ni dah ke kanan dah ni. Tapi sebenarnya betul-betul depan kita. Ibaratnya macam itulah. Nisa memang tak berani pakai contact lens. First adalah disebabkan memang tak disyorkan oleh doktor. Dan yang kedua adalah disebabkan oleh pengalaman-pengalaman jiran-jiran dan kawan-kawan. Kat mana bila diorang pakai, diorang punya power tu lagi tinggi. Kalau Nisa waktu sekolah, kita boleh kawal. So kita tahu, okey sekarang kita tengah main panas, so macam mana. Sekarang kita dalam kelas, so kita macam mana. Macam mana kita nak stabilkan dengan spek mata kita. Walaupun ikutkan sebenarnya tak elok untuk mata. Tapi bila kita dah pandai nak kawal apa semua tu, kira okey lah. Kalau silau tinggi memang akan efek drive malam. Sebab tu macam Nisa, kalau Nisa drive malam, Nisa memang akan ambil lane tepi lah. Selalunya kan panahan kan daripada kereta daripada sebelah sana. So Nisa memang akan Nisa akan letak tangan kat depan supaya macam tak direct kat mata kita. Kat luar sana tu, katakan kalau korang hanya korang rabun, tapi korang macam tak nak lah pakai kacamata, nanti tak cantik lah. Jangan, sayang mata korang.